Tanda cinta dua benua. Dari jauh datang panglima untuk mengambil si bola naga. Hati terpaut si gadis desa. Pembola naga dapat akhirnya. Perintah raja, kembalilah segera. Balik gunung naga menaung. Biar mengapa besar jiwa igawan wira. Curang akal dan muslihat dewas naga bagai diajar. Di puncak gunung hati termenung, melihat jiwa luka terkandung, menanti kasih yang tak kunjung kembali, di hujung nyawa bersemadi di sini. Puas hati saya. Mereka itu semestinya dalam kesusahan. Kamu semua. Sekarang saya mau bahagikan hasil rompakan kita ini sama rata. Jadi saya mau... Menghiru, nanti perut saya terasa sakit lah. Aduh, kamu tunggu ya. Jangan bahaginya dahulu. Cis, rupanya mereka ini masih berada di sini ya. Kebetulan aku ini sememangnya sedang mencari kamu semua. Mana perginya si Paluk ini? Kita kan sudah lama menunggu dia. Apa? Tidak mahukah dia pada bahagiannya? Menghiru! Halo, kenapa dengan kamu ini? Apa yang sudah berlaku ini? Kenapa? Kamu tidak percaya? Kamu ini memang sengaja menepah maut. Siapakah kamu yang cuba untuk menyanyikan dengan kami ini, ha? Ya, memang betul. Sememangnya aku datang untuk menempah maut. Tetapi bukan untuk aku. Untuk kamu semua. Ya! Hah? Siapa kamu ini, ha? Gunting, Janggur, cepat bunuh dia! Oh, mau aja jadi berani ya? Kamu ini tidak berguna. Merampas hasil usaha dan harta orang. Bersedialah kamu untuk mati. Akhirnya tertunai juga niat aku untuk menghapuskan semua perompak ini. Ya, aku mesti memenggal kepala mereka. Ia sebagai bukti kepada orang-orang kampung yang merendahkan kemampuan aku dulu. Mulai sekarang, akulah orang yang paling kuat dan perkasa di muka bumi ini. Ada dua orang pemuda menuju ke arah sini. Elok juga aku mencabar mereka itu. Biar aku sengaja melanggar mereka. Apa ini? Hei, butakah kamu ini? Melanggar saya dengan sengaja. Apa? Tidak cukup besarkah laluan ini, ha? Kamu mahu mencabar saya ya? Maafkan saya, Manggai. Saya tidak sengaja. Saya tidak berniat apa-apa. Siapalah saya ini yang mampu berlawan bersama pahlawan kampung dusun yang hebat seperti kamu? Apa maksud kamu itu? Ianya seperti memperkecil-kecilkan saya. Tidak, Manggai. Bukan itu maksud saya. Nah, rasakan. Manggai, mengapa kamu membunuh dia?
Oh, kamu juga mahu mencabar saya ya? Ayo! Kurang ajar kamu! Ya! Nanti saya beritahu pada Kina. Janganlah begitu. Saya hanya bergurau saja tadi. Rasakan. Masih hebat lagi aku ini. Lihat itu. Apa yang kamu perhatikan, ha? Kamu juga mahu menjadi seperti mereka? Jika tidak, pergi dari sini. Kenapa Manggai membunuh mereka dengan sesuka hati? Apakah kesalahan mereka? Mari kita uruskan mayat-mayat ini dahulu. Kemudian kita ke rumah Tok Ketua. Ayo! Ralik, kamu ada mendengar kabar tentang si Manggai membunuh Nogiri dan Igong di ujung kampung? Iya, saya ada mendengarnya. Apa sudah jadi dengan si Manggai itu? Saya rasa elok saja dia dibunuh. Sebelum ramai lagi yang akan jadi mangsanya. Oh, sudahlah mengata aku. Mahu dibunuh pula aku ini ya. Sebelum mereka lakukannya, biar aku yang memulakannya. Manggai. Ya, saya Manggai yang kamu berdua sedang katakan tadi. Lihat saja balasannya pada kawan kamu itu. Jangan bunuh saya. Mari kita lihat siapa lagi yang berani mengata aku ini. Kamu mau kemana nih dengan perang kamu belum darah itu? Apakah kamu mau membunuh orang lagi, Manggai? Jaga mulut kamu. Jangan senang berkata begitu kepada saya. Jika mau mati, mari bertarung saja dengan saya. Kamu memang melampau, Manggai. Ya! Kuat kamu nih ya. Jangan. Tidak. Suamiku. Tidak. Oh suamiku, sudah saya katakan tidak ada guna kamu menentang si Manggai yang angkuh itu. Bangun suamiku, bangun. Jangan tinggalkan saya. Dengar sini wahai orang-orang kampung. Sesiapa saja yang berhajat mencabar saya akan terimalah balasannya. Akan saya tebus maruah suami saya. Matilah kamu sumpah malang. Nampaknya sudah keterlaluan perangai si Manggai itu. Ramai orang kampung dibunuhnya. Iya, kita tidak boleh biarkan perkara ini terus berlaku. Hampir setiap hari dia membunuh orang. Kita mesti beritahu Tok Ketua. Perangai Manggai semakin teruk, Tok Ketua. Tak habis-habis nak membunuh. Pantang ada yang menentangnya. Pasti orang itu dipenggalnya. Perkara ini kita tidak boleh biarkan. Kalau dibiarkan tentu ramai di antara kita akan mati di tangannya. Memang saya ada mendengar cerita Manggai sebelum ini. Tetapi saya tidak menyangka sebegini buruk perangainya. Memang kami tahu jasanya terhadap penduduk kampung dusun ini. Dialah yang menghapuskan perompak yang mengganggu kehidupan kita. Tapi sekarang keangkuhannya sudah melebihi batasnya. Iya, itu yang membuatkan dia berasa dirinya terlalu kuat. Sehingga menyangkakan tiada seorang pun yang dapat menandingi kehebatannya. Lebih teruk lagi, dia telah membuat kekacauan di kampung ini. Sekarang ini, kami semua takut untuk menentang dan melarang perbuatannya. Pada Tok Ketua lah kami semua berharap supaya dapat menasihatinya. Bunuh saja Manggai yang angkuh itu, Tok Ketua. Bersabar kamu semua. Besok, saya akan ke rumahnya untuk menyelesaikan perkara ini. Baliklah semua. Buatlah pekerjaan kamu seperti biasa.
Apa mungkin Manggai akan menerima nasihatku sebagai Tok Ketua di kampung ini? Manggai! Manggai! Kamu Yukin, Tok Ketua Kampung Dusun. Ada apa kamu datang ke rumah saya ini? Sebenarnya kedatangan saya kemari adalah untuk berjumpa dengan kamu. Berjumpa dengan saya? Apakah kamu juga ingin menentang saya, wahai orang tua? Manggai, tidak baik kamu berkata begitu kepada saya. Tidak sekali saya berniat untuk menentang kamu. Kedatangan saya kemari adalah berniat baik. Cakap saja, wahai orang tua. Apakah yang ingin kamu katakan pada saya? Manggai, jangan salah anggap kata-kata saya ini. Saya ingin menasihati kamu agar berhenti dari membunuh orang kampung yang tidak berdosa. Perbuatan kamu ini menimbulkan takut di hati mereka. Sudah saya rasakan. Inilah tujuan kamu berjumpa dengan saya. Mereka semua pengecut. Peduli apa saya dengan nyawa mereka? Kamu semua tidak berani menentang saya. Kalau kamu berani menentang saya, mari, saya sudah bersedia. Kita lihat siapa yang lebih hebat. Sudah saya katakan tujuan saya kemari bukan untuk beradu kekuatan dengan kamu, Manggai. Jika kamu tidak mau mendengar kata-kata saya ini, biarlah saya pulang dahulu. Nanti dulu orang tua. Tiada sesiapa yang boleh pergi sesuka hatinya setelah mencabar saya ini. Mahu atau tidak, kita mesti bertarung. Orang kampung dusun ini akan menjadi saksi pertarungan ini. Mereka akan lihat ketua mereka akan tewas di tangan Manggai yang hebat ini. Saya tidak akan bertarung dengan kamu, Manggai. Manggai cut! Dia! Nampaknya kamu masih pantas mengelak setiap serangan saya, wahai orang tua. Tapi saya akan lihat sampai bila kamu dapat bertahan. Nampaknya kamu bersungguh-sungguh untuk membunuh saya, Manggai. Tidak mengapalah, selagi tenaga masih ada, saya akan terus mempertahankan maruah saya, walaupun sudah tua. Kata-kata beginilah saya ingin dengar, membuatkan saya lebih bersemangat untuk membunuh Tok Ketua yang disegani ini. Bersedialah untuk mati, wahai si tua. Nampaknya satu lagi pertumpahan darah akan berlaku di kampung kita. Demi mempertahankan keamanan kampung dusun ini, saya akan bertarung dan menjangkau cabaran kamu itu. Tamatlah riwayat kamu, Yukin. Mengapa barang ini tidak boleh menembusi tubuhnya? Ilmu apakah yang dipakai oleh kamu sehingga barang ini tidak memberi kesan kepada tubuh kamu, Manggai? Sekarang baru kamu tahu siapa sebenarnya saya, Yukin. Tubuh saya ini tidak akan ditembusi dengan senjata apa sekalipun. Bersedialah untuk mati, Yukin. Saya akan pastikan kemenangan ini milik saya. Wahai anakku Yukin, jika musuh tidak dimakan senjata yang diperbuat dari besi, maka kebalikanlah kekebalannya ini pada perkara yang menjadi pantang dan alahannya, supaya bisa yang menjalani tubuhnya akan meragut nyawanya sendiri. Yukin, awas! Kamu tidak apa-apa, dah. Biarkan saya tidak memerlukan pertolongan. Lihat semua, bagaimana begitu mudah bagi saya menjatuhkan ketua kamu ini. Dia sudah tua, tidak layak memimpin tempat ini lagi. Sudah tiba masanya saya menggantikan tempatnya. Tidak semudah yang kamu sangkakan, Manggai. Saya ini masih boleh berdiri lagi.
Dan saya juga boleh menjatuhkan kamu sebagaimana kamu menjatuhkan saya. Tidak sedikit pun aku merasa gentar dengan kata-kata kamu itu. Kerana tidak ada mana-mana senjata yang dapat menumbangkan aku ini. Banjir sungai sudah berhenti. Ikan banyak berkumpul di lubuk. Kira turun menangkap ikan, tetapi mulut buaya ternganga menanti. Matilah kamu orang tua! Dia! Walau berperang dengan azimat kuat, lembing parang yang tajam. Aku menang walaupun aku kecil, hanya bersenjatakan buluh. Ke tepi semua. Ada apa berkumpul rumahku ini? Hah? Adakah itu Manggai? Manggai, kenapa ini? Apa yang telah terjadi? Aduh, tolong ibu, sakitnya. Maafkan saya. Saya tidak berniat untuk membunuh anakmu. Cuma dia perlu diajar untuk menghormati orang lain. Berhati-hati ya. Kita jangan sakiti si Manggai ini. Baiklah, biar aku keluarkan bulu ini. Tahan ya Manggai. Bam brom brom bam. Manggai anakku, jangan tinggalkan ibu. Sabarlah. Tiada apa lagi yang boleh kita lakukan. Dia sebenarnya sudah pergi meninggalkan kita. Tapi saya hairan, kenapa mata dan mulutnya seperti kelihatan orang yang masih hidup. Menurut tilikan saya, Manggai sudah mati. Apa mungkin dia mengamalkan ilmu sesat? Apa? Anakku mengamalkan ilmu sesat? Tidak mungkin. Anakku tidak akan membuat perkara yang buruk itu. Bersabarlah, wahai anakku. Ibu akan sentiasa berada di sisi kamu. Wahai Ibu Manggai, demi kebaikan anakmu ini, eloklah kiranya kita membuka beberapa keping atap rumah ini supaya senang ruhnya pergi. Baiklah, kalau betul kata kamu itu, kami akan ikut. Besok saja kita buka atap rumah ini. Biarkanlah dia begini untuk malam ini. Gemuga, kenapa mereka membuka atap rumah si Manggai itu? Pak Sago menyuruhnya. Katanya Manggai tidak akan mati dengan cara biasa. Selagi atap rumah itu tidak dibuka, katanya lagi Manggai telah amalkan ilmu yang salah, Tok Ketua. Wahai penunggu hutan kaki gunung, keluarlah kamu dari tubuh si Manggai ini. Tubuhnya bukan lagi tempat untuk kamu berlindung. Hei penunggu kaki gunung, keluarlah kamu, keluarlah! Makhluk apakah itu? Manggai, Manggai. Ibu Manggai, saya ini terpaksa berbuat begitu supaya Manggai tidak lagi tersiksa oleh makhluk penunggu itu. Biarlah dia mati dari hidup agar tubuhnya nanti tidak busuk begitu saja.
Dengar sini semua penduduk kampung dusun. Kita akan membawa mayat ini ke kuburan. Kepada ibu atau saudara yang terdekat, dilarang untuk ikut dalam upacara ini. Dan kepada penduduk kampung semua, janganlah ada di antaranya yang menegur semasa mayat ini berlalu. Barang siapa yang berbuat demikian, maka akan menimpalah malapetaka ke atas dirinya. Baiklah, kita mulakan sekarang. Hati-hati ya. Baiklah, sekarang timbus kubur si Manggai ini dengan berhati-hati. Baiklah. Bunyi apakah itu? Apakah ada perompak yang masuk ke rumahku ini? Hah? Manggai? Apakah ia kembali untuk mengganggu dan membalas dendam pada penduduk kampung ini? Baik, aku beranikan diri berbicara dengannya. Wahai anakku Manggai, kenapa kamu kembali lagi ke sini, anakku? Kembalilah ke tempat asal kamu, kerana kamu sudah berada di alam lain, anakku. Janganlah kamu cuba mengganggu kami dan penduduk kampung ini, Manggai. Nanti akan bertambah huru-hara lagilah kampung ini. Jika mereka tahu kamu telah kembali, pergilah kamu dari rumah ini. Walaupun ibu amat sayang pada kamu, Manggai. Ibu merayu, pergilah pulang ke tempat asalmu. Dan janganlah kembali lagi. Pergilah kamu, Manggai. Hah? Kasihanilah ibumu ini, Manggai. Ibu akan lebih menderita melihat keadaan kamu begini. Tolonglah dengar kata-kata ibumu ini, Manggai. Pergilah kamu dari sini. Pergilah. Kasihanilah ibumu ini. Manggai, ibu terpaksa lakukan sesuatu bagi menghalau kamu, nak. Mungkin akar tuba ini akan dapat membantu saya. Manggai, lihat ini, Manggai. Lihat. Pergi kamu dari sini, Manggai. Pergi. Jangan kamu datang lagi. Pergi. Anakku, Manggai. Sudah tengah hari nampaknya. Perut saya ini pun sudah lapar. Elok saja saya berehat. Kapit, ayo kita berehat dahulu. Iyalah, saya ni pun sudah letih rasanya. Kapit, saya ini ada bawa bekalan makanan untuk kita berdua. Wah, untung sungguh kamu ya. Rajin isteri kamu memasak makanan untuk kita ya. Kapit, saya ni belum berkahwin lagi. Ada-ada saja kamu ni. Nah, ambil ni. Saya ni bergurau saja. Sudahlah, Kapit. Ayo kita makan. Wah, Kulindan. Menjadi benar nampaknya tanaman kamu kali ini. Semuanya kelihatan segar. Oh,
Kamu rupanya Buntagu. Ingat kan suara siapa yang menduga saya? Kamu itu asyik sangat dengan tanaman kamu. Sebab itu kamu tidak sedar akan kedatangan saya ini. Wah, kali ini bertambahlah hasil tanaman kamu ya Kulindat. Sudah rezeki saya nampaknya. Kamu pun apa kurangnya? Tanaman kamu pun hidup subur dan lebat berbuah. Iyalah Kulindat, tanaman kita kali ini betul-betul menjadi. Kita harus berterima kasih kepada Kino Rohingan kerana dia telah memberkati kampung kita dan menjauhkan dari malapetaka. Betul kata kamu itu. Saya memang setuju. Tidak apalah Kulindat. Saya mau pergi melihat tanaman saya pula. Saya pergi dulu ya. Oi, Girije. Oi, Girije. Kenapa kamu ini? Ayo, kita mandi. Apa yang kamu lihat itu? Ensiring, saya ingin bertanya kepada kamu. Iya, ada apa, Girije? Kamu lihat gunung itu, Ensiring? Apa agaknya yang ada di atas sana ya? Oi, Girije, kamu jangan bermulut celumpa lah. Ibu saya telah berpesan supaya tidak bermain kata-kata mengenai gunung itu. Menurutnya, gunung itu adalah kawasan larangan. Apalah kamu ini, Ensiring? Percaya sangat dengan kata-kata ibu kamu itu. Apa yang gunung itu boleh buat kepada kita? Sedangkan dia hanyalah batu-batu yang besar dan tinggi. Lihat, Girije, apa yang telah kamu lakukan? Kamu masih tidak percaya lagi dengan kata-kata orang tua kita. Hah? Aneh sungguh bunyi itu. Bunyinya sungguh menakutkan. Kulindat! Kulindat! Tunggu saya! Kamu dengarkah bunyi yang menakutkan itu? Iya, saya juga mendengarnya. Tapi bunyi apakah itu? Tidak pernah saya mendengarnya seumur hidup saya. Sekarang saya merasa senang hati sekali melihat anak yang ketua sudah pulih dari kecederaannya. Kalau tidak menjadi keberatan untuk menerima, saya ingin menghadiahkan kain sutra ini. Semoga kamu bertambah gembira dan tidak teringat-ingat lagi peristiwa ngeri tempoh hari. Sungguh tidak saya sangka Tuan Panglima yang gagah dan berani ini mempunyai sifat penyayang terhadap manusia biasa seperti saya ini. Pastikan setiap serangan tepat pada sasaran. Tunggu arahan dari saya. Burung meriam dinyalakan. Siap sedia semua. Nampaknya buaya-buaya itu sudah berkumpul. Ini akan memudahkan kita untuk menghapuskannya. Bersedia. Mulakan berilan sekarang. Kita akan berhenti dan berehat di sini kerana hari sudah hampir siang. Pastikan kamu semua bersembunyi di celah-celah batu agar naga itu tidak dapat melihat kamu. Yisan, kamu hantar sepasukan orang kita untuk mencari jalan yang mudah. Kemudian laporkan kepada saya. Panglima, salah seorang jurupandu telah kembali untuk melaporkan keadaan di atas gunung. Panggil dia ke sini, Yisan. Panglima, saya dan beberapa orang kita telah menemui jalan yang selamat untuk kita naik ke puncak sana.
Bagus, bagus. Hisan, kita akan menyambung perjalanan kita ke puncak malam nanti. Pastikan semua pahlawan-pahlawan kita memakai baju sejuk yang lengkap. Perintah dituruti, Tuan Panglima. Kenapa dengan mereka? Mereka seperti diserang oleh sesuatu. Cuba kamu periksa jika ada yang masih hidup. Yang ini sudah tidak bernyawa lagi. Seluruh badannya lebam-lebam, Panglima. Tetapi, apakah puncanya semua ini? Hah? Makanan itu bergerak-gerak. Seperti ada sesuatu di dalamnya. Hah? Ada seekor serangga di dalamnya. Ini serangga berbisa. Panglima, bunyi itu semakin nyaring. Shh. Panglima, ada sesuatu menuju kemari dari atas sana. Lari ke arah sana, lekas! Lekas, Hisan! Nyalakan obor! Hisan! Lemparkan obor itu kepada saya! Lekas! Iya! Ah! Panglima, serangga berbisa itu telah pergi. Usaha kita menghalaunya nampaknya berhasil, Panglima. Jangan terlalu yakin, Hisan. Serangga berbisa itu mungkin akan kembali. Kita harus sentiasa berjaga-jaga. Baik, Panglima. Ramai orang-orang kita yang terkorban akibat serangan-serangga itu, Panglima. Bagaimana dengan penaikan kita ke puncak? Adakah kita akan meneruskannya juga? Ya, demi Maharaja kita, kita akan meneruskan perjalanan ke puncak walau apa jua rintangan. Kita bertolak sekarang juga. Mereka semua telah jatuh ke dalam gaung. Sudah tentu tiada seorang pun yang dapat diselamatkan. Ayo semua, lebih baik kita berada dari sini sebelum batu-batu gunung itu mengempak kita sekali lagi. Ayo semua, berhati-hati. Kabut semakin tebal dan kita tidak dapat melihat jalan. Berhati-hati, apa yang kamu pijak tu? Tuan Panglima, kabut semakin tebal hingga kan ada yang terjatuh. Bagaimana dengan perjalanan kita ini, Tuan? Ya, benar Panglima. Apakah patut kita berehat di sini dan tunggu sehingga kabut itu menghilang? Saya tidak mahu membuang masa dan mengalah dengan keadaan ini. Kita semua mesti teruskan pendakian ini juga. Ayo!
Hah? Orang kita, Panglima? Sekarang bagaimana, Panglima? Orang-orang kita bisa di seberang sana. Ambilkan saya meriam ringan kita. Saya ada jalan penyelesaiannya. Kamu di sana, ayo berlindung semua sebelum saya nyalakan meriam ini. Lisan, apakah kita sudah sampai di puncak gunung ini? Mungkin, Tuan. Kerana tiada lagi dataran yang tinggi di kawasan ini, Tuan. Kalau begitu, mengapa pula gua besar ini menghalang perjalanan kita? Saya kurang pasti, Tuan. Kita tidak boleh membawa ke semua askar kita masuk ke dalam gua. Kerana kita tidak mengetahui bahaya apa yang akan menanti kita di sana. Hisan, kamu pilih beberapa orang askar kita yang gagah. Arahkan mereka masuk ke dalam gua ini dan siasat apa yang ada di dalam sana. Baiklah. Harap kamu semua berhati-hati. Kerana kita tidak tahu apa yang akan menanti kita di sana. Masuk ke dalam perut gua ini dan siasat apakah yang ada di dalamnya. Setelah selesai, keluarlah kamu semula dan laporkan penemuan kamu itu. Ayo, kita bergerak sekarang. Kita sudah berada jauh di dalam perut gua. Keadaan sudah menjadi gelap. Kita mesti menyalakan api supaya mudah kita melihat. Seperti tiada apa-apa di dalam gua ini. Saya rasa ini mungkin gua biasa yang tiada penghuninya. Ya, tidak perlu kita membuang masa lagi. Ayo, mari kita keluar dari sini. Kita akan laporkan pada Panglima bahawa gua besar ini tidak ada apa-apa di dalamnya. Ayo, kita keluar sekarang. Nanti dulu. Saya seperti terdengar sesuatu. Awas semua. Nampaknya keadaan ini bahaya. Ayo. Gua ini rupanya berpenghuni. Lari semua. Cepat, kita keluar dari sini. Ayo. Hah? Kamu semua jangan gentar. Akhirnya bertemu juga kita dengan dia di puncak ini. Bahaya sungguh naga itu. Hinggakan askar kita rentung terbakar, disembur oleh api dari mulutnya. Hisan, arahkan tentera kita bersiap sedia. Nampaknya musuh kita bercalang-calang. Ada bahaya menanti kita. Jadi berhati-hatilah. Lebih baik kita menyelamatkan diri. Kita tidak akan berdaya menghapuskan naga itu. Berhenti di situ. Berani kamu mengingkari perintah Maharaja. Jika kamu melarikan diri, naga itu tidak akan membunuh kamu. Tapi saya sendiri akan mencabut nyawa kamu dengan pedang saya ini. Demi Maharaja, perintahnya akan turut. Naga! Bergema kembali. Tuk Ketua, apakah petandanya ini? Bunyi ini datang mengganggu kita lagi seperti dahulu. Saya juga tidak tahu apakah petandanya, Denak. Harap-harap kita semua dijauhkan dari malapetaka yang pernah menimpa kita dahulu. Ini semua salah Tuk Ketua. Tuk tidak menghalang orang Cina itu naik ke puncak gunung. Sekarang lihat, bencana akan menimpa kita sekali lagi. Nampaknya naga itu benar-benar marah. Keping, mari kita balik saja. Kita terlalu dekat di kaki gunung.
takut nanti naga itu turun mati kita ini. Tunggu saja kalau kamu mau tunggu. Ya saya lari dahulu. Nanti! Tunggu saya dulu! Tunggu! Kamu semua ini seperti tidak mempunyai Tuhan. Bukankah bencana ini diturunkan oleh Kinorohingan atas kesalahan kita sendiri? Marilah kita berdoa, memohon pada Kinorohingan agar tidak ditimpa malapetaka lagi ke atas kampung kita ini. Elok juga kalau kali ini aku ikut saja berdoa dengan mereka. Moga-moga akan mendatangkan kebaikan. Kerana jasanya dahulu. Perkenankanlah permintaanku ini. Lindungilah Tuan itu agar tidak ditimpa kecelakaan. Sesungguhnya Kaulah yang Maha Berkuasa tempat aku meminta. Panahan kamu adalah yang terbaik dari mana-mana peperangan yang kamu telah tempuhi. Sedia, lepaskan! Hisan, suruh tentera Lambeng memperisai kita bersedia untuk menyerang. Baik, tentera Maharaja, maju ke hadapan. Ingat, seperti latihan yang kita lakukan tempoh hari. Jangan sampai gagal dalam tugas ini. Semuanya mesti terlaksana yang kita rancangkan. Ayo, bersiap sedia semua. Baling! Habislah kita! Tidak! Begitu mudah naga itu menghancurkan tentera Maharaja. Saya tidak akan biarkan ia berbuat begitu. Hisan, ambilkan lembing dan perisai saya. Tapi Panglima, lekas! Kita menyerangnya dari atas bukit ini. Berhati-hatilah Tuan Panglima. Saya tidak akan lepaskan peluang ini. Naga sudah berada tepat pada sasaran lembing. Ya! Matilah kamu, wahai naga. Mati kau.
berbahaya. Ayo, kita alihkan tumpuan naga itu. Pingsan. Kita harus membawanya turun untuk dirawat. Zufei, saya serahkan tugas kepada kamu untuk membunuh naga itu. Baik. Tuan Panglima telah bertarung habis-habisan sehingga terbunuh semua musuh-musuh demi menyelamatkan Maharaja yang cedera semasa perang Han dahulu. Saya tidak menyangka Baginda Maharaja masih mengingati khidmat saya yang sebegitu kecil padanya. Tapi, bagaimana pula dengan isteri saya? Tuanku, berikanlah sedikit masa untuk saya memikirkannya, Tuanku. Yang Zi, taat setia seseorang Panglima adalah hanya untuk Maharajanya. Apa artinya ya, Mak Tua? Jika sebatang gigi taring saya tercabut dan jatuh berderai, apa Mak Tua tahu apa-apa mengenainya? Saya amat risau kalau apa-apa yang buruk berlaku kepada keluarga saya. Istriku, relakan pemergianku ini. Saya berjanji, kepulangan saya untuk menghadap Maharaja Cina tidak akan mengambil masa yang lama. Apabila selesai nanti, saya akan pulang segera. Saya berjanji, walaupun jarak memisahkan kita, walau berapa banyak rintangan yang melanda, kamu tetap tidak akan saya lupakan. Suamiku. Saya akan kembali semula ke sisi kamu, istriku. Tunggulah kepulangan saya nanti. Kena, di mana kamu? Hah? Itu seperti suara ibu dan bapak. Kena, di situ rupanya kamu. Puas kami mencari di sekeliling pondok ini. Ibu, bapak. Ibu. Ibu. Oh anakku, Kena. Ibu amat rindu akan kamu selama ini. Puas kami mencari, akhirnya bertemu juga dengan kamu. Marilah pulang bersama-sama kami, anakku. Usahlah dikenang kisah yang sedih itu. Semuanya sudah berlalu. Orang-orang dusun telah pun menerima kamu semula. Benar kata ayahmu itu, Kena. Marilah pulang bersama-sama kami. Lupakanlah kisah yang lama itu. Lagipun, suami kamu tiada di sini dan hanya tinggal kamu seorang saja di hutan ini. Kami bimbang jika terjadi sesuatu yang buruk kepada kamu nanti. Tidak mengapalah, Ibu. Biar saya saja di sini. Saya tidak mahu pergi kemana-mana. Lagipun, saya telah berjanji pada suami saya. Saya akan menunggunya di sini sehingga dia pulang. Nanti dulu, Kena. Nanti, dengar dulu. Kena, janganlah bersikap gitu. Marilah kita pulang. Maafkan saya, Ibu, Bapak. Biarlah saya di sini menunggu kepulangan suami saya. Bilakah kamu akan pulang, suamiku? Saya di sini
sangat merindukan kamu. Sudah lama rasanya kamu pergi tanpa kabar berita. Pulanglah suamiku. Tidak tertahan rasanya saya ini menanggung rindu. Di manakah janji-janji kamu dahulu? Sudah lupakah kamu akan saya ini? Hampa sungguh penantian saya ini. Tidak ada satupun kapal yang kelihatan di sini. Ada orang di sana. Mungkin dia ada ternampak kapal yang memasuki kawasan dari arah sebelah sana. Ya, Mas? Kamu kah itu? Oh, kamu Kena. Ada apa? Ya, Mas. Ada kamu terlihat kapal Cina datang kemari? Kapal Cina? Rasanya sudah lama tidak kelihatan kapal itu sejak mereka pulang ke benua mereka dahulu. Oh, suamiku yang dirindui. Sudah lupakah kamu akan istrimu ini? Berbulan lamanya saya menunggu, tetapi kamu tetap tidak pulang. Di manakah janji-janji kamu dahulu untuk pulang semula ke sini? Pulanglah suamiku. Saya akan menanti kamu selagi ada hayat ini. Kena, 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 ibu datang, Nina. Ibu, silalah naik, Ibu. Tidak saya sangka ibu datang untuk menjenguk saya. Kena, anakku, ibu sangat bimbangkan kamu kerana kamu tinggal kesorangan di sini. Marilah pulang, kami sangat rindukan kamu. Biarlah saya tinggal di sini saja sehingga suami saya pulang. Ibu janganlah risaukan keselamatan saya. Taulah saya menjaga diri. Maaf ibu berkata, Kena. Rasanya sudah lama suami kamu itu pergi dan tidak pulang-pulang. Entah hidup, entah mati. Kamu masih sanggup menanti kepulangannya? Iya, Ibu. Walaupun masa sudah berlalu 3 tahun lamanya. Tetapi saya percaya dia akan kembali kepada saya suatu hari nanti. Biarlah saya menunggunya di sini. Saya bahagia mengenangkan dia itu suami saya. Apa jua kenangan saya bersama dia akan sentiasa mekar di ingatan saya hingga ke saat ini. Walaupun masa kami bersama hanya seketika, namun saya bahagia menjadi istrinya. Saya tetap akan menanti kepulangannya sehingga akhir hayat saya ini. Setiap hari saya menanti kepulangannya di tepian pantai. Kalau-kalau hari itu akan terlihat oleh saya ada kapal besar yang datang berlabuh. Tentunya kapal itu datang dengan membawa suami saya. Betapa gembiranya di hati saya ini melihat akan kehadirannya di sisi saya semula. Tetapi hingga kini penantian saya ini menjadi hampa. Suami saya tidak pulang juga. Oh suamiku, pulanglah. Mungkin kalau saya ini dapat melihat lebih jauh, hati saya ini akan menjadi lebih tenang. Jika berada di tataran yang lebih tinggi, saya akan dapat melihat dengan lebih jelas. Ya, saya akan pergi ke puncak sana.
Luas sungguh pandangan di atas ini. Seluas mata saya dapat melihat seluruh alam yang terbentang di depan sana. Kalau ada kapal yang akan membawa suami saya pulang, tentu saya akan dapat melihatnya dari sini. Bersabarlah Sabada. Sekejap lagi baliklah suami kamu itu. Usahlah difikirkan sangat. Nanti merosakkan diri sendiri. Sebenarnya saya amat risau kan si Kena. Sudahlah dia tinggal kesorangan dan jauh di tengah hutan pula itu. Entah apalah nasib dia agaknya. Ha, itu pun Tok Ketua sudah pulang dari melawat Kena. Suamiku, bagaimana anak kita Kena? Suamiku, beritahulah saya, bagaimana keadaan Kena anak kita? Adakah dia selamat? Sebenarnya Kena tiada di pondoknya. Puas saya mencari dan bertanya kepada orang. Tetapi Kena tidak juga saya temui. Apa? Oh, tidak. Sudah saya jangkakan perkara ini akan berlaku, suamiku. Saya takut kalau dia menjadi habuan binatang buas di hutan sana. Janganlah dibuat andaian yang bukan-bukan. Kita berdoa saja agar anak kita Kena dilindungi. Saya akan meminta bantuan para perwira kita untuk mencarinya. Tok Ketua, Hah? janganlah kamu risau saudaraku Yukin. Kamu telah banyak membuat jasa kepada kami dan kampung kita ini. Biarlah kami ini membalas jasa kamu itu dengan mencari Kena sampai berjumpa. Dengan izin Kino Rohingan juga adanya. Iya, Tuk. Selagi kami tidak berjumpa dengannya, kami tidak akan pulang ke kampung ini. Kalau ditakdirkan dia sudah mati, kami akan mencari kuburnya. Baiklah. Kalau begitu kata-kata kamu semua, malam ini kita akan adakan upacara dan memohon agar Kena ditemui segera. Wahai penghuni dusun, kamu semua sudah tahu akan kehilangan anak saya Kena. Sekarang ini mereka akan pergi mencari Kena sehingga berjumpa. Bersama-samalah kita memohon agar Kino Rohingan memenuhi hajat kita dan selamatkanlah mereka ini dari ditimpa malapetaka. Sekarang, marilah kita memohon agar hajat kita ini diperkenankan oleh Kino Rohingan. Kita mulakan sekarang. Wahai Kena, kemanakah kamu menghilangkan diri? Kalau sudah dibaham binatang buas, tentu sisa-sisanya berselera di muka bumi ini. Kalau disorokkan puaka, tentu saya akan mendapat bayangan mimpi. Sekarang, saya akan menyeru seluruh alam ini hingga Odu ketemui kamu, Kena. Siapa yang memanggil saya ini? Kena! Kena! Odu, saya di sini. Kena?
Kena, Suamiku, kamu sudah pulang? iya istriku, saya sudah pulang. Kemarilah wahai suamiku. Ingin saya sentuh wajah kamu. Setelah sekian lama kita berpisah, saya merasa gembira. Kamu sudah pulang, suamiku. Sesungguhnya, penantian saya selama ini tidaklah sia-sia. Akan saya jamu kamu dengan masakan kegemaran kamu. Saya akan siapkan air mandian dan kamar kamu dengan segera. Tetapi, biarlah saya berehat sebentar di sini. Kerana terasa lemah sungguh seluruh anggota badan saya ini. Berehatlah selama mana yang kamu mahu, wahai istri kesayanganku. Saya akan berada di sisi kamu untuk selama-lamanya, seperti apa yang pernah saya janjikan dahulu. Berehatlah kamu di sini. Saya tidak akan kemana-mana lagi. Woi, kamu semua, mari kemari. Lihat di situ, ada seseorang sedang berbaring di atas batu itu. Iyalah. Ayo, kita turun dan lihat siapakah dia itu. Bentuk tubuhnya seperti seorang perempuan. Hah? Kena? Ayo. Iya, ianya memang Kena. Nampaknya dia sudah tidak bernyawa lagi. Kita sudah terlambat. Lihat, mayatnya tidak reput atau berbau. Pelik sungguh. Mungkin semua ini sudah kehendak Kini Rohingan. Jadi, bagaimana sekarang? Apa harus kita kebumikannya? Jangan. Jika betul semua ini kehendak Kini Rohingan, usah kita melawan kehendaknya. Biarlah dia bersemadi di situ seperti keadaannya. Biarlah mayatnya dimamah bumi dan biarlah Kini Rohingan yang menentukannya. Marilah kita sama-sama berdoa dan bertafakur untuknya. Iya. Ayo. Ya Kini Rohingan, ampunilah kami ini kerana tiada apa yang dapat kami lakukan atas jasa yang mulia ini untuk persemadiannya. Kami serahkan semuanya pada kamu agar gadis yang mulia kerana kesetiaannya ini mendapat tempat di sisi kamu, wahai Kini Rohingan. Biarkanlah kami ini merasa sedih dengan tangisan atas pemergiannya. Biarlah kami menanggung duka selama tiadanya dia. Namun begitu, janganlah kamu, ya Kini Rohingan, mensia-siakan perbuatan sucinya itu. Tempatkanlah di dalam golongan orang-orang yang suci jua kehendaknya, agar kami yang hidup ini akan mengingat peristiwa ini sehingga ke akhir hayat kami. Hah? Pelik sungguh. Nampaknya, inilah kekuasaan Kini Rohingan. Dia mahukan Kenah kembali kepadanya dengan aman dan menjadikan mayat Kenah sebegini rupa. Ayo, kita beredar sekarang. Biarkan sahaja mayatnya bersemadi di sini dengan tenang untuk selama-lamanya.
Istriku Samada, sudah lebih setahun Kenah pergi meninggalkan kita. Tidak elok ditangiskan lagi istriku. Saya ini tidak boleh lupakannya, suamiku. Bersabarlah. Ini semua telah ditakdirkan olehnya. Tok! Tok Ketua! Tok! Ha, kamu Tambun. Kenapa? Ada apa-apa tidak kenakah Tambun? Tok! Ada tentera Cina telah mendarat di pantai kampung kita, Tok. Ha, itu dia, Tok. Putra Wisan? Kalaulah saya tahu peristiwa ini akan berlaku, tidaklah saya membangsa Panglima Yang Zi pulang ke benua Cina bersama saya dahulu. Sesungguhnya, berita ini menyedihkan diri saya. Saya memohon maaf kepada Yang Ketua atas perbuatan yang amat saya kesali ini. Iya, Putra Wisan. Tiada apa lagi yang dapat kita ubah. Sesungguhnya peristiwa ini sudah menjadi suratan. Iya, memang benar. Baiklah. Biar saya ini pula ceritakan keadaan yang menimpa di sebelah kami. Setelah mengharungi gelombang yang hampir meragut nyawa kami, akhirnya sampai juga kami ke benua Cina. Berbola naga kami serahkan kepada Maharaja dengan penuh sembah agar keinginan Ayahanda selama ini tercapai jua. Begitu juga Ayahanda Maharaja amat gembira menerima kepulangan Yang Zi yang diharap-harapkan. Tetapi tidak lama selepas itu, Yang Zi jatuh sakit. Tangannya yang berparut luka akibat semburan naga itu kembali terbuka sehingga nampak isinya hingga ke tulang. Baginda Raja telah mengarahkan tabibnya yang terhandal untuk mengobati luka Yang Zi. Tetapi tiada seorang pun daripada mereka dapat menyembuhkannya, sehinggalah dia tidak bernyawa lagi. Sebelum Yang Zi mengembuskan nafasnya yang terakhir, dia banyak menyebut dan memanggil nama istrinya. Kami kebumikan Yang Zi dengan penuh kehormatan dan dihadiri oleh beribu rakyat serta pembesar negara. Maharaja menjadi sedih sehingga di arah seluruh negara berkabung selama sebulan. Kami di sini tidak menyangka dengan apa yang diceritakan. Selama ini kami sangkakan Panglima Yang Zi sudah melupakan istrinya. Iya, Kenah menderita menunggu kepulangan suaminya. Rupa-rupanya Tuan Panglima telah pergi dulu daripadanya. Baiklah Yang Ketua. Masih jauh lagi pelayaran saya ini. Saya terpaksa pergi dulu. Kemana lagi kamu mau pergi? Bukankah Tuan Putra harus pulang ke benua Cina? Tidak. Saya ini tidak akan pulang lagi ke benua Cina setelah Angkara Kanda Wiping yang tamatkan kuasa dan harta. Jadi, kemana tuanku mau pergi? Di mana ada dataran, di situ saya akan singgah. Selamat tinggal Yang Ketua. Siang silih berganti, meniti hari merenung sepi, terkenang kasih dalam menanti. Derita perih, cinta yang sejati, wiradagang menambat hati.